SPW deh. Lah, tu tanggung jawab apa tu? Kalau badan dia entuk. Tu cang oco. Salim, Salim. Iyalah, iyalah no, iyalah no. Awak nak aku kau nak kan cucung ah. Cucung. Jangan nak mula mula ni. Ada. Ya gula. Lama. Lama. Ada. Ah ya, untung lah ya ada job. Ini mana? Jalan tak ni? Ya, mau ke sana.
Puwe awak tu. Ini jadi ya. Kita